Kid. Kid. Pairamen. Tobo tobo. Jahan leka gim paira. Ini coklat. Wah ya. Coklat jom-jom tere. Ini tuh coklat kecil, Mas. Hai, hai. Hai, Mas. Kan ku gidro pamil lah. Wah. Berada tuh jutuh. Isu kue gue. Main ku silangnya gini indo. Hati sila hanti cila ini. Apa set? Nah. Midor jom me. Hah? Ini sekolah mana? Jom teh. Enggak. Babu gini.